Okey, hari ini perlawanan terakhir Pahang bertemu PKNS untuk Liga Super di Darul Makmur. Logat show kembali seperti biasa. Hari ini saya bersorangan sebab pasangan saya hilang entah ke mana. Rasanya dia pergi buat pembedahan plastik nak jadi lopa kot. So, jadi hari ini saya bersorangan. Jom kita terjah penyokong PKNS. Hari ini ada penyokong-penyokong daripada Tentera Semut Merah. Okay, so kita, kau nak tengok betapa hebatnya diorang teka lorat Pahang kita hari ini. Okay, jom. Aku kena cekak lah. Nampak baju smart ni. Woi, berpeluh wai. Sana, kamera. Aku pun tak tahu. Apa kata Aino? Boleh tengok? Tengok. Boleh. Kenalah tengok. Yeay, cabutan tu lah. Codeh. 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 Oh, kokobi. Pak Yah, codeh. C-O-N, chong. C-O-R, chong. D-E-D. Bukan je codeh. Kau pernah mau rimah apa? Codeh. Pak Yah, codeh katanya. Cokodok, cokodok. Ah, cokodok katanya. Mak kecil muka aku. Codeh. Antahlah. Okey, codek ni masuk dia CP-CP. Ah, dia macam hujung-hujung lah tu. Macam CP-CP bola masuk gol Pahang tak? Boleh lah tu. Bola PKNF masuk ke gol Pahang tu codek-codek. Boleh lah. Ampih. Ampih ni kita rasa macam ampih lah. Ampih? Ampih lah. Ampih ni kata orang Banjar maksud dia berhenti. Berhenti. Ya. Oh. Kalau nampak poli tak pakai helmet, tak ada lesen, kena ampih. Kena berhentilah kena maksud berhenti, dia. Okey. Ya. Kenapa kena berhenti tu? Pasal tak ada lesen tadi. Kalau saya lari. Betul juga tu dok, lari. Tunjuk kamera. Balik tu. Ah, sudah. Leceh macam payah yang tu. Macam leceh macam payah yang tu ah. Tu leceh. Benda ah. Tolong ah. Ini. Ini kalau awak nak tidur ni awak cari dia. Apa bantal. Sikit lagi. Orang. Orang. Awak nak tidur awak cari orang. Tidam. Tilam. Dia tilam ataupun toto. Gebok. Tu gebok, gebok selimut kan. Kecil, kecil juga aku. Dah pucat dah. Macam mana nak lawan Pahang malam ni? Saya susah bangun. Sekejap. Tak steady lah orang Kelang ni. Saya susah, tak ada leceh nak tidur. Okey, boleh kita terima. Alright. Banjar. Selangor banyak orang Banjar. Tawar. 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 Tawar ni macam kita tawar hati ke, minum air tawar ke, banyak tawar, perkataan tawar. Tawar ni, kalau bahasa Banjar maksud dia tawar juga. Cuma ejaan dia lain sikit. Kita tawar, dia tawar, dia tak ada R. Saya pergi ke kedai tu dapat minum air, dia bagi air yang tawar. Saya pun memang tak minat dengan air manis. Jadi, baguslah air yang tawar. Bagus eh? Ada kerja manis je? Tak ada. Alhamdulillah, sihat lagi bang eh. Alright. Saya dapat reba. Reba, reba. Reba, reba. Reba. Ha, reba. Kataan dia reba. Reba. Pemadam. Apa benda? Pemadam, pemadam, betul lah. Tahu lah. Padang stadium tu kalau dia orang tak potong rumput dia jadi reba. Oh, panjang-panjang lah. Jadi lebat lah. Nampak orang belakang nak tolong jawab. Semak samun. Sekejap. Lama fikir. Ni macam mana nak lawan EA malam ni?
Padang sekolah kami sangat reba. Sangat reba eh? Sangat sempat ramun lah ke? Haa, yes. Kenapa dia tak potong? Sebab orang tu malas. Orang tu malas. Sambalah. Boleh lah bro. Apa kata eh? Sento. Sento. Apa maksud ni? Cuba teka. This, dia kata ni bukan sento sebenarnya. Sento. Sento. Ha, sento. Dia kalau dengan bahasa Malaysia yang biasa lebih kurang ke maksud dia. Cuma ejaan dengan sebutan ni lain sikit. Tak faham tu. Sento. Kalau kita. Ni apa? Sentuh. Ha, sentuh betul. Tu sentuh hati tu. Meow. Melting saja. Sebut nama, nama. Betul. Betul, betul. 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 Sekali lagi, betul. Betul. Ah. Macam betul ni macam tak tahu ah. Kasut. Kasut. Jauhnya. Ah, betul ni. Cuba teka dululah sekali lagi. Betul. Dia macam apa? Betul ni dia macam apa? Ha, dia dia perkataan, perkataan. Dah, abang ni saya cuba dulu. Ha, perkataan yang menunjukkan betul lah benda tu. Aku dah bagi jawapan tu. Betul. Betul, jawapan betul. Aku dah bagi jawapan tu, bos. Ah, betul lah. Ah, betul. Ah, betul lah maksud ni. Ah, betul. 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 Okey, buat. Buat ayat tu. Buat. Jawapan saya betul. Dapat jawapan senang lah kau. Apa kata ni? Tengok. Goreng. Apa maksud goreng? Sihat. Hari-hari awal ni. Nak-nak cuti sekolah ke? Di sekolah buat apa? Tidur. Ha. Tidur. Saya goreng masa cuti sekolah. Awak goreng masa cuti sekolah? Ha. Memang tu je lah kerja awak? Ha. Tak ada kerja lain lah? Ada, main bola. Main bola eh? Ha. Alright, okay, thank you. Okay, Shalek, kau duduk mana? Aduh, Port Kelang. Port Kelang? Semua duduk Port Kelang ni? Ha, ada Kampung Jawa. Kampung Jawa? Ha. Kebanyakan je lah semua. Ha. Kampung Jawa dengan Port Kelang. Kampung Jawa dengan Port Kelang lah. Kebanyakan. Tak ada orang Salam ke? Tak ada. Salam semua kita nak Selangor ini. Ha. Alright. So dah tahu dah game dia eh. Ha. Okay, ambil satu. Okay, kelat. Dia bukan. Dia kelat tu benda lain. Ni kelat. Kelat. Okay, kelat ni macam pahit lah, pahit. Kan. Itu kelat. Ni kelat. Kelat eh. Kilat. Kilat. Pete kona. Ui, aduh. Pandai-pandai lah budak lain ni. Ngelat, ngelat. Dia ah, ngelat. Dia mengelat lah. Ngelat ah main. Dia mengelat. Ngelat. Maksud dia macam dia mengelat ah. Tipu ah. Main tipu. Saya selalu apa senang saya main. Ah, saya senang dikelat ah. Boleh orang. Lurus bendul kau ni. Oh ni main ngelat lah. Oh ni main ngelat lah. Oh. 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 Oh ni main ngelat. Apa maksud dia? Kamu ni main main tipu. Ah, pandai pandai pandai. Tepuk lah sikit. Ah, tepuk. Hati. Pusing. Ha. Hati. Hati bermakna hati kalau hati kalau ikan hati kalau hati. Ha, kalau orang hati juga apa maksud dia hati yang sebetul maksud dia
Macam dia kalau hati ni saya rasa ada jual kat depan kot. Kat sini tak ada hati. Tak ada? Kat pasar ada tu. Pasar malam? Ada. Ada. Ini mana kalau hati dia, maknanya kita kalau kita berjalan, kata orang Banjar dia, pelan-pelan jangan sampai jatuh. Hati-hatilah. Hati-hati. Orang apa nama ni? Banjar lah. Banjar. Memang ada selera Banjar ke? Ada. Memang ada? Ada. Memang asal Banjar ke? Saya asal Jawa. Jawa. Tapi campur selalu lokan tu dengan Banjar lah. Jawa dengan Banjar lebih kurang lah kan? Bopeng. Bopeng? Apa maksud bopeng? Mira jawab Mira. Dia biasa berlaku bopeng ni bila hujung-hujung bulan. Duit tak ada. Duit tak ada, panggil apa? Pekerjaan. Susah. Alah, biasa orang sebut apa kalau tak ada duit? No money no talk. No money no talk. Pokai. So bopeng ni gear pokai lah. Ujung-ujung bulan ni kau dah bopeng. Boleh lah. Okay. Bincut. Apa bincut? Buncit. Pajak dia terbalik jadi buncit. Dia macam penyakit juga ni. Ucap kakek lah. Bincut. Nah, benda. Cuba hantuk kepala kat dinding. Jadi apa? Sakit lah. Sakit je. Bincut. Apa dia? Benjol. Oh, orang Sangau sebut benjol lah. Dia benjol. Bincut tu benjol. Boleh lah, betul lah. So, cuba buat ayat satu. Kalau aku koi. Koi ke kawan ke? Kalau kawan pula pekai. Kalau koi pula temelau. Aduh, koi kepala bincut. Boleh lah, janji dia terai lo kat kita kan. Okey, sampai sini saja logat show pada minggu ini. Koi pun dah malas nak buat dah. Mana partner tiba-tiba muncul. Aku daripada Marang, baru sampai daripada Marang. Itu alasan semua. Kau ingat dah tu kau jadi lopa dah tadi. Tak ada maknanya. Masih lagi Farah Nabila, okey. So koi rasa koi macam dah malas sangat nak buat logat show. Sebab tengok pada stadium hari ni, penyokong-penyokong pun tak nak mari ha. Macam mana? Kita tengok sekarang ni makin lama penyokong makin kurang datang stadium kan? So kita pun macam malas lah nak teruskan lagi logat show kita ni kan. So kalau korang rasa logat show perlu diteruskan, support logat show pada Piala Malaysia akan datang. So jom ramai-ramai kita masuk stadium tengok Pahang lawan PKNS. Bye.